Makanan ialah bahan organik yang akan menjadi busuk. Maka, makanan mentah perlu diproses supaya masa penyimpanannya boleh dipanjangkan. Terdapat 5 jenis bahan tambah makanan, iaitu pengawet, penstabil, penantioksida, perisa dan pemekat. Fungsi pengawet ialah memantukkan pertumbuhan mikroorganisma seperti kulat atau bakteria yang merosakkan makanan. Contoh pengawet ialah natrium nitrit atau natrium nitrat, asid benzoik dan natrium benzoat, sulfur dioksida, garam biasa, gula dan cuka. Fungsi penantioksida adalah untuk mengharang penoksidaan minyak dalam makanan. Contoh antioksida ialah alpha tocopherol, natrium sulfat, BHA dan BHT serta asid ascorbic. Fungsi perisa memberikan perisa atau menambah rasa makanan. Contoh perisa ialah aspartam dan ester. Fungsi penstabil adalah mencampurkan air dan minyak membentuk emulsi. Fungsi pemekat memberikan ketebalan dan kelembutan pada makanan. Contoh pemekat gam akasia, ceratin, kanji, pektin dan gam santan. Tidak dapat dinafikan, bahan tambah makanan dapat menjadikan makanan kekal segar lebih lama, kelihatan lebih menarik dan mempunyai rasa yang lebih sedap. Namun begitu, sekiranya bahan tambah makanan diambil secara berlebihan, ia dapat membawa kesan sampingan kepada kesihatan manusia.